Hai, kembali lagi bersama rancangan Bundle Thrifting di mana? Japan sama Shamily Mall. Jalan-jalan Japan Shamily Mall sebab budak ni dia pun nak juga beli barang-barang anime. So kita bawa dia lah. Okay. By the way, aku baru tahu KL Store dengan jalan-jalan Japan KL Store dengan jalan-jalan Japan Shamily Mall adalah tempat yang sama. Stupid. Boleh pula apa nama? Lim rosak. So terpaksa lah naik tangga. Oh my god. Macam never ending je. Level 2 ni. We are again. Eh, wow. Di start yang baru lah. Hari ni tak ramai orang lah. Oh, lupa. Dah start sekolah dah. Hey guys, today we are a jalan-jalan Japan. Yeah, budget hat. There's so many. What you wanna buy? Oh, you wanna try? Sure. A few inches later. Masuk toy section. So nak beritahu benches. 10 pieces, 10 piece RM3 sahaja. And I just witnessed something crazy tadi. Diorang ni berebut masuk, berebut mainan. It's crazy. Okay, cepat cari barang apa yang korang nak. Hurry, hurry, hurry. Wow. Hey. Ni bukan My Hero Academia, adik. Oh my god, yes. 2 hours later. Hi, welcome back. So, nak buat jalan-jalan Japan haul part 2. Okay, hari kali ni kita orang tak shopping banyak pun. Tak shopping banyak tapi lagi mahal pada hari tu. Kita shopping sebelum ni. Okay, first aku rasa macam diorang baru ni lah. Aku rasa diorang baru restock barang. So banyak barang yang nice. Yang I think I got lucky today. I jumpa ni. Oh, kita pernah buka jap. Figurine Hinata. Haikyuu, where's Haikyuu fans? Oh my god. For RM30. Okay, nice. Bella. Death Note. Buka. Oh, dia adalah Kira yang nombor 2. Nombor 2 yang Ryuk punya. Tapi dia ni tak cool lah. RM6. Yang ni RM6 je. RM6 je. Okay, my next purchase is another figurine from Neon Genesis Evangelion. This is Mari. Harga dia RM25 tapi kan aku tak perasan tau. Masa nak beli tu aku tak perasan. Aku dah beli baru perasan. Tangan yang tak ada. Takpelah. Tak rampak sangat pun lah macam ni. This one. Small figurine. Yeah, Hanji. Hanji with Annie. RM1 je. Buka. Tengok tu. Hanji with Annie. Yeah. Tu aku cakap, yang ni diorang baru restock sebab tadi cerita ni macam ni tau. Kan kita beratur, lepas tu ada pakcik-pakcik Cina. Diorang beratur juga, lepas tu time dibuka slot untuk Masuk dalam tu diorang berlari tau. Diorang lari masuk berebut, ambil mainan. Cute Hanji. Ada Eren, but I don't like Eren. Eren's amazing. Okay, what you wanna show? Okay, Yasmin beli juga. Yasmin beli apa? Wah. Oh my god. Jadi penanggal dong. Oh, we can fix it. Okay, you fix it. Yasmin beli figurine RM15. Okay, my next purchase is another figurine. Sama juga daripada Neon Genesis Evangelion. I memang suka. Ray. For RM3 only. Okay, ini semua batch. Oh, yang ni gila lah. Memang mabuk. 10 pieces RM3 je. 10 piece batch RM3 sahaja. Korang kena selam betul-betul sebab dia punya terabur tau. Banyak gila. Ni. Oh, yeah. Small. Yeah. Kurokuna basket. Ni asyik bunyi sebenarnya tadi.
Yang cantik ni ha. Ni. Ni ha, kau tengok ni dia buat. Dah si paci. Hey, this is Sky. And then my last. And I know immediately this is Attack on Titan. Sasageyo, Sasageyo. RM10 je. Yasmin pun beli figurine juga yang ni. RM6 tak silap, RM6 yang ni. Okay, another one. Yang ni RM3 figurine. Because she is so cute. Yeah. And then I found something macam brand Uniqlo, tapi bukan Uniqlo. Yang ni harga dia RM15. Okay, that's all for today's video. Thank you for watching. I'll see you in the next video. Bye. Bye-bye.